حي على الصلاة حي على الصلاة Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat walladzi jama'ana bil huda wat tuqa. Segala puji bagi Allah Jalla Jalaluh yang dengan kerana nikmatnya itu seluruh kebaikan kebajikan menjadi sempurna. Dialah Allah yang telah pun menghimpunkan kita pada tengah hari ini dengan petunjuk dan ketakwaan. Dan dialah Allah, Tuhan yang maha pengasih kepada hamba-Nya. Ketika seorang lelaki terlalu takut, sekiranya dia meninggal dunia akan diazab oleh Allah Azza wa Jalla, disebabkan tidak banyak kebaikan yang dilakukan sewaktu usia muda, dan ketakutan itu menghantui dirinya sehinggalah dia berada pada usia yang sudah tua. Lalu dia berpesan kepada anaknya, "Ya abnai, idza mittu fa ahrikuni." Wahai anak-anakku, sekiranya aku meninggal dunia, maka bakarlah jenazah aku. Sekiranya masih tersisa tulang belulang yang belum hancur, musnahkan ia, terbangkan ia sebagaimana debu yang berterbangan. Ketika Allah bangkitkan semula laki-laki ini pada hari kiamat, Allah bertanya kepada dia, "Ya rajul, lima fa'alta hadza?" Wahai lelaki, mengapa sanggup kamu melakukan sedemikian? Jawapan lelaki ini mengundang rahmat serta kasih sayang Allah Azza wa Jalla. Kata dia, "Qala ya Rabbi, makhafatuk." Wahai Tuhanku, aku lakukan itu kerana terlalu takut kepada kamu. Jawapan laki-laki ini sehingga Allah perintahkan para malaikat, iringkan dia, persilakan dia masuk ke dalam syurga. Segala puji bagi Allah Jalla Jalaluh, Tuhan yang maha pengasih kepada hamba-Nya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Semoga selawat dan salam, berkah dan nikmat senantiasa Allah limpah dan curahkan untuk hamba kekasih-Nya, buat junjungan besar Nabi kita yang mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kebaikan kemuliaan itu bersambung kepada seluruh keluarga baginda yang tercinta, isteri-isteri baginda dalam kalangan ummahatul mukminin, putra-putri baginda, orang-orang saleh yang telah pun Allah anugerahkan kesempatan hidup bersama dengan baginda dalam kalangan para sahabat yang datang selepas daripada mereka. Semoga Allah merahmati dan meredai kita dengan mereka, amin ya Allah ya rabbal alamin. Thumma amma ba'd, usikum wa nafsiya bitaqwallahil azim wa ta'atih, faqad fazal muttaqun. Qala Allah azza wa jal, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Wahai sekalian orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan duduklah kamu bersama dengan orang-orang yang benar ketakwaannya. Ketika baginda Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam dan nabi-nabi yang lain, termasuk baginda Nabi Isa ibnu Maryam, membawa keterangan-keterangan dan bukti yang nyata
kepada kaum-kaum mereka. Juga bersama dengan keterangan itu ada hikmah untuk mengeluarkan manusia dan orang-orang yang berselisih. Lalu kata Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam, fattaqullaha wa ati'un, bertakwalah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada aku, dan aku membawa kamu ke jalan ketakwaan. Sidang Jumaat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita berada pada perhimpunan mingguan sebagai perayaan umat Islam, khususnya seorang mukmin. Dan perhimpunan ini bukanlah perhimpunan yang sia-sia, tetapi perhimpunan yang mendidik dan membimbing jiwa dan sanubari kita. Semoga senantiasa hati kita bertakwa kepada Allah Azza wa Jal. Allah berfirman di dalam surah Al-Jumu'ah pada ayat yang kedua. Surah Al-Jumu'ah, surah yang ke-62 di dalam Al-Quran, berada pada juzuk yang ke-28. Muka suratnya 553 di dalam mushaf. Kedudukannya sebelah kanan halaman Al-Quran, baris kedua, tiga dan empat dari atas. Allah Azza wa Jal menyebut, huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah menyebut telah dibangkitkan seorang laki-laki sebagai rasul daripada bangsa kamu sendiri, yakni bangsa Arab, dan dia seorang ummi. Diangkat laki-laki ini menjadi rasul. Apa peranan laki-laki ini? Yatlu alaihim ayatihi, membacakan ayat-ayat Tuhan. Wa yuzakkihim, membersihkan jiwa sanubari manusia. Wa yu'allimuhumul kitab, mengajarkan kepada manusia tentang Alkitab. Wal hikmah, dan kebijaksanaan dalam mendalami agama yang Allah Subhanahu wa taala utuskan. Di hujung itu Allah menyebut, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, yang sebelum daripada laki-laki ini diutuskan, kamu semua berada dalam keadaan sesat, dan kesesatan itu pula dhalalim mubin, terang-terangan nyata sesat. Ketika perwakilan dari Makkah sampai ke Habasyah di hadapan pemerintah Najasyi, dia bertanya kepada perwakilan, mengapa jauh kamu datang? Apa sebab sampai kamu ke tempat ini? Dan apa yang berlaku di tempat kamu? Ja'far ibn Abi Talib menyebut, ya Malik, kunna ahlul jahiliyah. Wahai raja, wahai pemerintah, kami semua adalah orang-orang jahil. Kejahilan pertama kami, na'budul asnam, kami sembah berhala tu, kami sembah. Dari sudut logik, mana mungkin seseorang mencipta sesuatu yang diciptakan dengan tangannya sendiri, kemudian dia ukir, dia bentukkan dengan kehendak dirinya. Setelah selesai dia sembah dan dia minta daripada apa yang dia ciptakan itu. Mustahil pada akal manusia. Dari sudut logiknya tidak patut untuk disembah. Tetapi oleh kerana kami orang-orang jahiliyah, na'budul asnam, kami sembah apa yang dikatakan berhala. Sebagaimana baginda Nabi Allah Ibrahim bertanya kepada ayahnya Adam, wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhizu asnaman alihah. Wahai ayahku, adakah patut kamu menjadikan sembahan berhala itu sebagai Tuhan? Dan aku melihat kamu dan kaum kamu berada dalam kesesatan yang nyata.
Wa na'kulul maitah, kami makan yang dikatakan bangkai. Wa na'til fawahish, kami lakukan kezaliman, kejahatan, kehinaan. Wa nusi'ul jiwar, kami khianati jiran tetangga kami. Allahu Akbar. Baik, sidang Jumaat yang dirahmati oleh Allah, hari Jumaat bukan hanya Al-Quran atau surah Al-Jumu'ah ini kita baca dan melihat kepada maknanya semata-mata, tetapi ada sesuatu yang ingin Allah sampaikan kepada kita supaya kita mengambil perhatian daripadanya. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala sebut, wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, sebelum daripada itu kamu berada dalam keadaan sesat. Sebelum diutuskan Nabi, manusia itu sesat dan menjadi satu keaiban yang luar biasa apabila ada di kalangan manusia yang masih sesat setelah Allah utuskan Nabi. Dan ketika mana Allah utuskan Nabi, maka Allah Subhanahu wa ta'ala ingin supaya manusia mengikuti jalan Nabi sebagaimana kehendak, perintah serta suruhannya. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menjadikan perhimpunan pada hari Jumaat ini sebagai perhimpunan yang sia-sia. Sebaliknya, Allah Subhanahu wa ta'ala ingin kehadiran kita dengan penuh khusyuk dan tawadhu menjadikan perhimpunan ini sebagai perhimpunan yang bermakna dan ada ayat kebaikan yang boleh kita ambil. Dan semoga ayat yang kedua ini memberi kesan yang cukup luar biasa, menetapkan kita sentiasa berada di atas jalan kebenaran dan dijauhkan daripada kesesatan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawata innahu huwas samiul alim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Tafarraqna min ba'dihi tafarraqan ma'sum. Alhamdulillahi wa kafa. Wa sallallahu ala nabiyyina al-mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man iktafa wa ba'd. Faya ayyuhal muslimun ittaqullaha ta'ala haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hari Jumaat yang mulia, semua dalam kalangan kita mengetahui ada waktu yang mustajabnya doa. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Sekiranya hamba-hambaku bertanya tentang aku, beritahu kepada mereka, fa inni qarib, sesungguhnya aku dekat dengan mereka. Bagaimana bentuk dekatnya Allah kepada kita? Ujib, ujib. Aku perkenankan, aku terima. Da'watad da'i iza da'an, permohonan, doa, pengharapan, apa jua yang diingin oleh hambaku, aku berikan kepada mereka. Dalam ayat ini ada sesuatu yang luar biasa. Ujib, Allah awali dengan aku perkenankan. Kita ingin sesuatu, kita ingin ataupun kita nak minta, kita kena usaha dulu. Setelah usaha baru kita dapat imbuhan, gaji, allowance dan sebagainya. Tetapi Allah menawarkan, aku berikan, aku perkenan, aku terima, aku mustajabkan sebelum kamu minta. Lalu bagaimana ketika seorang hamba itu meminta, maka Allah Subhanahu wa ta'ala perkenan permintaan tersebut. Mintalah kepada Allah pada hari Jumaat yang mulia ini. Semoga-moga Allah Azza wa Jal sudi untuk perkenankan doa kita. Jumaat yang mulia, sama-sama kita perbanyakkan selawat dan salam ke atas Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan ungkapan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعين عنايتك ربانية وبحفظ وقايتك الصمدانية. اللهم اهدي ووفق سلطاننا جلالة الملكنا المعظم سلطان سلانغور السلطان شراف الدين إدريس شاه الحاج ابن المرحوم السلطان صلاح الدين عبد العزيز شاه الحاج. اللهم أدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي عهد سلانغور تنكو أمير شاه ابن سلطان شرف الدين إدريس شاه الحاج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرامك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أتل عمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله ذكرا كثيرا ونشكره شكرا ونحمده حمدا ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.